लगी कि नहीं अब Sekejap. Bulat 6 ada? Bulat 6? Tak betul. Masuk ke tak? Dua kali. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada.
Excelsen. Excelsen menang. Dia lawan Jepun. Jepun. Kita kacau lah, saya mau belajar sebut. Nanti aku jawab kacang. Jap. Macam mana boleh dapat? Jap. Lagi tiga je. Dua lah ni. Apa dia? Aduh. Mana South Q?